Sebanyak 140 notis telah dikeluarkan oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP Terengganu. Sejak Ops Catut 6.0 digerakkan selama 7 bulan bermula 1 Disember yang lalu bagi fasa pertama. Pengarahnya Saharudin Muhammad Kia berkata, ia bertujuan untuk memastikan peniaga tidak mengambil kesempatan menaikkan harga barangan semasa pelaksanaan program subsidi petrol PSP. Ianya dilaksanakan secara berperingkat melalui 3 fasa lah. Fasa pertama kita telah mulakan sejak 1 Disember 2019 sehingga 31 Disember 2019. Manakala fasa kedua kita akan laksanakan bermula 1 Januari 2020 sehingga 31 Mei 2020. Dan fasa ketiga akan bermula pada 1 Jun 2020 sehingga 30 Jun 2020. Sekiranya ada peniaga yang dapati melakukan kesalahan mencatut, boleh dikenakan tindakan di bawah Seksyen 14-1 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011, yang mana boleh dikenakan denda sehingga RM500,000 bagi pertubuhan perbadanan, dan bagi orang persorangan boleh dikenakan denda sehingga RM100,000 atau penjara sehingga 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas membuat tinjauan harga dan bekalan barang keperluan pengguna pada musim tengkujuh di Pasar Payang, Kuala Terengganu. Sementara itu, KPDNHEP telah melaksanakan pelan kontingensi dalam menghadapi musim tengkujuh di Terengganu. Dalam menggerakkan pelan kontingensi ini, kita pada masa sama, kita sentiasa melaksanakan pemeriksaan dan pemantauan melibatkan 110 anggota penguatkuasa dan 60 orang pegawai pemantau harga yang di bawah KPDNHEP di Terengganu. Dan kita memantau ke atas 432 jenis barangan di pusat pemantauan harga yang melibatkan 175 buah premis dari pelbagai peringkat